Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, hari ini kita akan sambung pelajaran kita dengan bab yang baru iaitu acid, base dan juga salt. Okey, acid, base dan garam. Okey, pertama sekali kita tengok dulu apa yang dimaksudkan dengan acid. Okay, acid is a chemical substance that ionize in water to produce hydrogen ion. Okay, bahan kimia yang mengion di dalam air menghasilkan ion hidrogen. Okay, contoh Contoh kita ada HCl kat sini, iaitu hydrochloric acid. So, apabila hydrochloric acid dilarutkan di dalam air, okay, it will ionize into H plus ion and Cl minus ion. Okay, dia akan menghasilkan ion hidrogen. Okay, contoh lain nitric acid, HNO3 will produce H plus and NO3 minus. Okay, maknanya kita akan pecahkan dia kepada ion positif dan ion negatif yang ada di dalam asid tersebut. Okay, jadi yang paling penting sekali adalah asid ini dia akan mengion dan menghasilkan ion hidrogen. Maknanya asid mesti ada ion hidrogen. Okey, basicity of acid, kebasan asid. Okey, apa yang dimaksudkan dengan basicity? Okey, the number of hydrogen ion that can be produced by an acid molecule that ionize in water. Okey, maknanya bilangan ion hidrogen yang boleh dihasilkan oleh satu molekul asid yang mengion di dalam air. Okey, jadi ada 3 basicity of acid, which is monoprotic acid, diprotic acid and triprotic acid. So, apa maksud monoprotic acid? Okey, acid monoprotic. Okey, jadi acid monoprotic ni apabila acid tersebut mengion menghasilkan satu ion hidrogen. Okey, satu ion hidrogen. Contoh macam HCl ni dia akan menghasilkan satu ion hidrogen. Okey, asid etanoik, okey, dia akan menghasilkan satu ion hidrogen. Okey, asid etanoik ni adalah asid lemah. Jadi hidrogen dia berada di belakang kat sini. Okey. Okey, diprotic acid pula akan menghasilkan dua ion hidrogen. Satu molekul tu dia akan menghasilkan dua ion hidrogen. Okey, contohnya asid sulfuric H2SO4. Bila kita buat balance equation, jadi kita kena letak dua kat depan ni sebab dia ada H2. Okey, so 2H+. Itu maksudnya diprotic. Dia akan menghasilkan dua ion hidrogen. Okey, triprotic pula dia akan menghasilkan asid yang mengion dia akan menghasilkan 3 ion hidrogen. Okey, contohnya asid fosforik. Okey, H3PO4. Okey, kita nampak H ada 3 kat sini, so ada 3H+. Okey, so itu adalah asid triprotic. Okey, base and alkalis. Okey, alkali dan base. Okey, what is the base? Base is a substance that react with acid to produce salt and water only. Okay, base ia adalah bahan yang bertindak balas dengan asid menghasilkan garam dan air saja. So, macam mana kita nak kenal base? Base adalah metal oxide or metal hydroxide. Okay, logam oksida ataupun logam hidroksida. Okay, contoh MgO. Mg ni adalah logam, metal, and dia gabungkan dengan oxide. So magnesium oxide is a base. Calcium oxide, base. Magnesium hydroxide, metal hydroxide, magnesium hydroxide, copper hydroxide. Itu semua adalah base. Dan secara umumnya base tidak larut dalam air. Insoluble in water. Tetapi kalau base itu larut dalam air,
Antara banyak-banyak base tu, banyak-banyak logam oksida ataupun logam hidroksida tu, ada di antaranya dia larut dalam air. So, bila dia larut dalam air, kita tak panggil dia base. Kita panggil dia alkali. Okay, so alkali ni adalah base yang larut dalam air. Okay, base that soluble in water. Okay. So, apa beza antara base dan juga alkali? Okay, jadi alkali is a chemical substance that ionize in water to produce hydroxide ion. Okay, jadi alkali adalah bahan kimia yang mengion di dalam air untuk menghasilkan ion hidroksida. Okay, jadi ini adalah contoh alkali. Okay, natrium hydroxide. Okay, so natrium hidroksida. Okay, sodium hydroxide. Okay, dia akan mengion kepada Na+ dan juga OH-. Okay. Okay, contoh lain, potassium oxide. Okay, potassium oxide ini adalah logam oksida. Bila dia dilarutkan dalam air, okay, dia akan mengion kepada potassium ion and hydroxide ion. Okay. Amonia, okay, dalam bentuk gas, bila dia larut dalam air, dia akan mengion kepada ammonium ion and hydroxide ion. So, hydroxide ini yang akan memberikan sifat-sifat alkali. Okay, begitu juga dengan asid. Pengionan asid di dalam air akan menghasilkan hidrogen ion, dan kehadiran hidrogen ion yang akan menunjukkan sifat-sifat asid. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okay, hari ini kita akan sambung pelajaran kita dengan bab yang baru, iaitu acid, base dan juga salt. Okay. Acid, base dan garam. Okay, seterusnya adalah sifat alkali, properties of alkalis. Okay, bitter taste. Okay, rasa pahit. Soluble in water, larut dalam air. pH value more than 7. Okay, nilai pH lebih daripada 7. Can conduct electricity. Okay, alkali juga bila dia mengion di dalam air, dia akan menghasilkan ion-ion yang bergerak bebas. Okay, colorless solution, larutan tidak berwarna. Change red litmus paper to blue, menukar kertas litmus merah kepada biru. Okay, yang ini adalah sifat-sifat alkali. Okay, uses of acid and base. Okay, kegunaan acid dan base. Contoh nitric acid. Okay, making nitrate fertilizers. Okay, membuat baja nitrat. Ethanoic acid. Ethanoic acid ini dalam kehidupan harian kita gunakan dia sebagai cuka. Okay, cuka tu adalah ethanoic acid. Okay, to preserve fruits and vegetable. Okay, biasanya orang buat jeruk. Okay, itu adalah ethanoic acid untuk mengawet buah-buahan dan juga sayur-sayuran. Okay, sulfuric acid, acid sulfuric. Okay, making paints, detergent, fertilizers and electrolyte. Okay, membuat cat, deterjen, baja dan juga elektrolit. Elektrolit ni dalam bateri kereta. Okay, digunakan di dalam bateri kereta. Okay, seterusnya adalah methanoic acid, acid methanoic. Okay, kegunaannya untuk coagulate latex, untuk menggumpalkan latex. Latex ni apa? Getah, susu getah. Yang kita toreh tu dekat daripada pokok getah tu, dia akan menghasilkan susu getah. Biasanya susu getah ni dalam bentuk cecair. Okay, tapi ada pekebun yang menjualnya dalam bentuk keping. Okay, bentuk keping. Jadi dia perlu letakkan asid methanoic untuk menjadikan susu getah tu menjadi beku. Okay.
Okay, benzoic acid, acid benzoic, okay, as a preservative, okay, sebagai bahan pengawet. Okay, biasanya kita gunakan di dalam sausage, okay, burger. Biasanya kita guna acid benzoic. Okay, sodium hydroxide ataupun natrium hydroksida untuk membuat sabun, okay, making soap. Okay, ammonia, making fertilizer, membuat baja. Okay, sodium hydroxide dan juga ammonia ni adalah contoh alkali. Okay. Okay, calcium hydroxide, okay, calcium hydroksida to neutralize acidic soil, untuk meneutralkan tanah yang berasid. Okay, biasanya tanah berasid ni berada di kawasan-kawasan industri. Okay, jadi kalau kita tanam pokok ke apa ke, pokok kita tak hidup dengan subur. Okay, sebab apa? Di kawasan industri ni biasanya dia akan menghasilkan gas yang bersifat asid, contohnya sulfur dioksida. Okay, apabila dia dibebaskan ke udara, bila hujan dia akan menghasilkan hujan asid. Okay, jadi tanah tu menjadi berasid dan tidak sesuai untuk tanaman. Okay. Okay, magnesium hydroxide. Okay, magnesium hydroksida used in toothpaste and gastric pills. Okay, digunakan dalam ubat gigi dan juga pil gastrik. Okay. Jadi asid-asid dalam perut kita ni akan dineutralkan oleh magnesium hydroxide. Okay, aluminium hydroxide. Okay, to neutralize excessive acid in the stomach, untuk meneutralkan asid berlebihan dalam perut. Jadi aluminium hydroxide juga berfungsi sebagai ubat gastrik. Jadi ada dua bahan lah yang biasanya terdapat di dalam ubat gastrik, iaitu magnesium hydroxide dan juga aluminium hydroxide. Jadi magnesium hydroxide dan aluminium hydroxide ni merupakan base. Okay, jadi base ni dia boleh meneutralkan asid di dalam perut kita. Okay, aku rasa itu saja untuk pelajaran kita hari ini, dan cikgu akan sambung dalam pelajaran yang akan datang. Okay, terima kasih.